Velocity is high, pressure is low. Okay, so kita boleh tulis velocity high. Velocity apa yang high? Velocity apa? Velocity of the air. Sekejap. Okay. When velocity of the air is high, the pressure is low. Okay, boleh? Okay, air high. Tapi ni adalah point yang ketiga. Okay. Velocity high, velocity air high, pressure low. So itu adalah point yang ketiga. Jadi point yang pertama apa agaknya? Air. Okay, kita just. Apakah point yang pertama? So, sebelum jet itu boleh terbang, apa perlu dibuat? Kita kena mula, sebab dia kata explain how the jet can fly kan. So, adakah jet tu terus naik atas? Tak ada kan? Dia perlu lakukan sesuatu. So, apa yang perlu jet tu buat sebelum dia boleh terbang? Start engine. Apa dia? Tak berapa dengar ke saya punya ni perlahan? Okay, apa tadi? Start the engine first. Okay, start the engine. Okay. Lepas dia start engine? So, kena bayangkan a jet dah start engine dah. Jet move with high speed, okay. Anoliana kata jet move with high speed. So that is the first point. Sebab dia kata explain how the jet can fly. Before the jet can fly, the jet must move with a high speed. So this is the first point. Markah yang pertama, jet move high speed. Okay, so bila dapat soalan yang macam ni, kita cuba fikir bermula daripada step yang pertama. So, memanglah kita akan tahu, bernulis prinsipal, velocity high, pressure low. So, itu kita tahu. Tapi, bila kita nak terangkan, sebab dia bagi 4 markah tau. So, untuk mengelakkan kita daripada kehilangan markah, kita kena bayangkan daripada starting point, daripada step yang pertama. So, bila jet tu nak terbang, jet have to move with high speed. Okay, so lepas tu, apa yang kita nak terangkan? So, apa kesan dia? Ataupun when the jet move at high speed, pressure. Jangan terus jump to pressure. Awak kena terangkan step by step. So, bila jet tu move in high speed, so bagaimanakah pergerakan udara di sekeliling jet tersebut? So, apa yang awak nak bagi tahu? Air move fast. Air move fast di mana? Apa surface? Okay, so kena be specific. So, kita kena bagi tahu ni point yang pertama. Point yang kedua, air at the upper upper surface upper surface ke upper side ke move very fast. Lepas tu, what about the lower surface? Okay, what about the lower surface? Slow. Okay, move slower. Okay, so ini point yang kedua.
Okay, nampak tak dia punya step by step? Mula-mula awak kena bagi tahu, okay, dia kata explain. Explain tu maksudnya awak kena terangkan macam mana jet tu boleh terbang. Okay, so before the jet can fly, the jet must move with high speed. Okay, so apa kesan dia bila dia bergerak dengan speed yang lebih tinggi? Apabila dia bergerak, udara or air on the upper surface move very fast, whereas the air at the lower surface move slower. Itu poin yang kedua. Poin yang ketiga, baru kita masuk yang ini. Velocity, air, high, pressure, low. Buat ayat yang lebih lengkap lah. Ini ayat uh, Eugene I'm Tarzan macam tu lah. Pun boleh juga, tak ada masalah. Awak takkan didenda. Awak takkan dapat markah kurang. Okay, and then number 4. Apa poin yang keempat? Create lift force. Okay, so lifting force is created. A different pressure. Okay, force created. And then ada yang kata different pressure. Produce lifting force. Okay, actually dekat sini ada 5 poin. Bila awak terangkan different pressure, poin keempat. Bila awak terangkan lifting force, poin ke-5. Tapi walaupun awak dapat markah 5, awak still akan dapat maksimum 4. Okay. So dalam skema, bila examiner sedang menanda, kadang-kadang ada soalan yang dia punya point dia lebih daripada markah maksimum. Itu untunglah. Sebab awak dapat jawab mana-mana akan dapat markah maksimum. Okay, so kat sini dia ada 5 actually. Okay, yang pertama sekali kita bagi tahu the jet move with high speed. Yang kedua kita ceritakan what happened pada air di sekeliling jet tersebut. Okay, air at the upper surface move faster compared to the lower surface. Yang ketiga, apa kesan dia daripada movement of air? Okay, when a velocity move at high, when the velocity of air is high, the pressure is low. Lepas tu yang keempat, produce different pressure. And the different pressure produce lifting force. So maksudnya ada 5 tapi maksimum adalah 4. Okay. Okay. So kita pergi kepada soalan B. Section C memang akan ada calculation maksimum markah 5, minimum 4. Okay, fighter jet F-35 has a single engine. The forward thrust produced by the engine is 200,000 Newton. Okay, forward thrust ataupun daya ke depan, daya tolakkan 200 Newton. The mass of the engine is 13,300 kg. Calculate the greatest acceleration that the jet can achieve. So, nak kira acceleration of the jet, what formula should we use? F equals to ma. Okay, very good. F equals to ma. Because we are given the F or the thrust, and then we also know the mass, and we are to calculate the acceleration. So bila kita kira acceleration, we get 15.03 meter per second per second. Oh, 0.4 Okay, 0.4. Okay. And then number 2. The jet must reach a speed of 285 km per hour to achieve takeoff. So this is the minimum speed yang dia perlu dapat before takeoff. Calculate the minimum length of runway needed for this jet to take off. So ini apa pula nak guna? Apa pula formula yang kita nak pakai? So before dia take off,
Okay, before dia take off. Apakah speed of the jet? Formula speed. Before take off, the initial speed is 0. 285 ni apa? 285 km per hour. What is 285 km per hour? Okay, final. So V is 285. Kita nak cari S. Okay, apa yang kita ada selain daripada V, selain daripada U, selain daripada S? Time. Ada time tak? Ada ke dia bagi time? Cuba tengok balik. Tak ada sayang. Dia bagi force, dia bagi mass, dia bagi speed, initial final, dia bagi kita tahu initial. Apa yang kita tahu lagi selain daripada V, selain daripada U, selain daripada S yang nak dicari? Acceleration. Kita juga ada A. Kan? Kita dah calculate tadi. Yes. Okay, 15.04. So the formula that we are going to use is V square equals to U square plus 2AS. Okay. So when we get calculation question, take out all the information. Macam ni kan, kita take out. Okay, kita tahu initial velocity 0. Kita tahu final velocity 285. Dan kita dah calculate acceleration. And we need to calculate S. Okay, so daripada apa yang kita ada, the best formula is V square equals to U square plus 2AS. Okay, however, look at the information that we have. What is the first step that we need to do? Simply masuk dalam persamaan ke? Can I simply put V285 apa dia? Change the unit. Yes, change the unit. Okay, tu just kata unit be the same. So kena tukar. Nak tukar meter per second ke nak tukar kilometer per hour? Pada saya lebih senang tukar kilometer per hour. Okay, jom tukar. 258 kilometer per hour. 258 285. 285 kilometer per hour. Okay, nak tukar kita buat macam ni, lebih senang. Kemudian 285 kilometer kepada meter darab dengan berapa? Kilometer to meter. 10 to the power of 1000, okay? Ataupun 10 to the power of 3. And then hour ni tukar kepada meter kan? And then hour to second. Berapa second in 1 hour? 3600. 3.6 times 10 to the power of 3. Kan? Saya suka macam ni sebab boleh potong terus. Tu tekan kalkulator 258 bahagi 3.6 dapat berapa? 285, sorry. 285 bagi dengan 3.6. Dapat berapa? 79.17. 79.17 meter per second. Okay, so sekarang kita dah dapat semua value dengan unit yang sama. So V 79.17 square equals to 0 square plus 2 times 15.04 times S. Okay, so kita boleh cari S. Jadi berapakah nilai S-nya? Tolong kira. Dapat berapa? Berapa S? Ada. Yes. Dah kira belum?
79.17 square equals to 0 plus 2, 79.1. Dapat berapa? 208.37. So S equals to 208.37 meter. 37. Okay, yang lain dapat sama. 208.37 meter. Betul tak? Hari ni rasa macam slow kan? Macam tak respon pun slow je. Semalam rasa macam lebih aktif. Tak cukup tidur ke apa? Cukup. Cukup tidur? Raihana seorang je cukup tidur. Oh, internet. Tapi memang kat rumah saya pun memang semua termenung ke laut. Jangan terjun laut sudah. Termenung tak apa. Okay, so S is 208.37. Okay, rasa memang internet bermasalah pun. Di rumah saya pun hari ni problem juga. Dan saya kat sekolah sekarang. Kat sekolah lagi lah. Okay, so C. Diagram 11.2 shows Muhammad Azizul Hasni Awang during a competition in World Track Champion. Okay, semalam Azlan duduk termenung menghadap laut. So hari ni kita tengok the Azizul Hasni Awang ni kita panggil apa? The flying man Roket. Rocket man. Okay, Rocket man. We are required to determine the most suitable track bike for him to compete in 2021 Track Cycling World Championship, which will be held at Ashgabat, Turkmenistan. Dekat Turki. Okay. So this is the specification. So these are the specification of the track bike. Basikal dia tu. Okay. So seperti biasa, the best method for us to answer is in what form? Table form. Okay. Dan table form. Dan for the first column is the characteristic, and for the next column is the reason. Okay, so make sure first column characteristic tuliskan. The first characteristic is the frame. Okay, so the frame kita nak apa? Alloy steel or carbon fiber? Okay, kita pakai carbon fiber. Okay, frame, tulis frame carbon fiber. Jangan terlalu nak jimat dakwat sangat, tulis carbon fiber je. Okay, so bila kita tulis karakteristik, please write completely. So the characteristic of carbon fiber is the frame of the bicycle track. Okay, the frame made of carbon fiber. At least tulis macam tu. Okay, and why do we choose carbon fiber? Light density. Okay, lighter. And then stronger. Yang ini boleh guna perkataan macam ni sahaja. Okay, stronger. Okay, light density, small density. Tapi small density ke? Small density. Okay, or lighter or stronger. Okay, and then the next characteristic is the shape. So shape ni kita nak pakai shape apa? Ada dua shape kan? So do you want to choose the aerofoil shape or the aerodynamic shape? Semalam baru kita terangkan kan? Okay, aerodynamic, less air resistant. Okay, so aerodynamic. Why don't we choose aerofoil? Kenapa kita tak ambil aerofoil? Okay, aerofoil is for what? Is to produce
lifting force. Nanti kan di kayu-kayu tiba-tiba terbang je. Okay, so we choose the aerodynamic, less friction. And then as for the next characteristic is the mass. Okay, mass of bicycle. Masa saya tanda sebelum ni, masih ada lagi yang menulis value. Okay, dia bagi kat sini kan, mass of bicycle 12.5, 6.8, 15.7 kan. Okay, masih ada lagi yang bagi value. Please, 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 jangan tulis value. Sebab awak tulis value, awak tak dapat markah. So, mass small, mass. Okay. Untuk kebanyakan karakteristik, walau diberi value, jangan tulis the value that you choose, but the characteristic of that value. Okay, macam small ke, big ke, but for a certain characteristic perlu tulis value, especially for transformer, for Pascal. Dua ni selalunya kena tulis value lah sebab dia very specific. Katalah dia nak angkat force 20 Newton, so you need a certain surface area or a certain area for the piston. Yang itu kena. Ataupun transformer, dia nak output 240 volt. So awak kena bagi tahu berapa bilangan lilitan. Okay, so that one kena tulis. Tapi untuk yang lain-lain, hanya tulis small ataupun big. Okay, so why small mass? Kalau small mass ni apa kita nak cakap? What is the reason? Kalau small mass, lighter, yes. Okay, so jangan risau, ke atas dah ada lighter, lepas tu kat bawah ada lighter, tak ada masalah. Skema dia boleh repeat berkali-kali. Ada tahun dia punya jawapan yang sama dia terima 3 kali. Okay, so as long as your reason is correct for that characteristic, jangan risau. Okay, so the next one is the track and the tire. So kita nak tire dan tread yang ada tread ke ataupun yang tak ada tread? Without ke with? With. Kenapa with? Tak apa, tak ada masalah. Okay, kita nak with thread untuk lebih grip. Kalau siapa pernah tengok basikal lumba, okay, ataupun kereta lumba, dia sebenarnya tayar dia tak ada tread. Sebab dia nak laju tau. Dia nak laju. Dalam fokus kita ni adalah laju. Kita bukan fokus pada nak selamat. Okay, so kita without thread. Okay, so bila kita tengok karakteristik, kita kena fokus apa yang dia nak. Dia nak pertandingan menang dan dia nak laju lah. Dia nak menang pertandingan kan, so dia nak bergerak laju. Okay, so kalau kita cakap with thread for better grip, so ni akan melambatkan. Dia akan bagi friction kan. So the best characteristic is without thread. So less friction. Okay. So tadi ada yang kata dekat bahaya tak ada masalah. Kalau langgar dinding habis, pandai-pandailah dia, takkanlah dia nak pergi langgar dinding. Dan biasanya lantai dekat track tu mesti bersih, tak ada basah punya, dia akan jaga. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, Aerofoil Shape tak ada yang memenuhi syarat. Aerofoil pula, aerodynamic. Aerodynamic tak ada yang memenuhi syarat. Okay, satu aerodynamic steel, satu lagi aerodynamic alloy. Steel alloy juga. Lepas tu with thread, yang ni without thread, with thread. Yang ni tak nak, yang ni tak nak. Okay, yang ini. Yang ini.
Okay. So, yang mana satu yang rasa-rasanya sesuai? So, kalau dekat sini, jawapan kita mungkin S ataupun T. Sebab S dengan T yang kita tick lebih banyak. Okay, saya rasa dia terbalik ni. Sepatutnya S tu aerodynamic, aerofoil tu duduk dekat T. Okay, so the best choice is S. So sekali lagi saya ingatkan, walau macam mana nak cepat, walau macam mana panik masa jawab, untuk section C ni kena tulis choice 1. Jangan tulis 2. 1 sahaja. Tak kira lah kalau choice kita salah, kita masih dapat 9 markah. Walaupun awak punya choice salah, tapi jawapan awak kat sini betul, awak masih dapat 9. Awak akan hilang 1 markah je. Okay? Tapi kalau awak jawab 2, awak hanya akan ditanda pada reason. Kalau reason tu hanya boleh dapat 4 markah. Paling maksimum 5. Okay? So ingat, choice perlu tulis S. Okay, so bila examiner saya bagi tahu macam mana cara marking lah. Okay, ini markah 1, ini markah 2, markah 3, markah 4, 5, 6, 7, 8. Okay, pemilihan markah 9. Markah 10, kalau awak betul 1, 3, 5, 7, dapat markah 10. Kalau awak betul 2, 4, 6, 8, dapat markah 10. Kalau awak betul 1, 4, 6, 7, nampak tak? Pada satu baris yang sama, salah satu markah dapat, markah 10 boleh dapat. Okay? So begitu mudahnya dapat markah untuk fizik. Aerofoil hanya untuk plane sahaja kan? Tidak. Aerofoil boleh untuk kenderaan yang lain. Contoh, Aerofoil Shape diletak pada F1 car. Okay. Tetapi pada F1 car, aerofoilnya terbalik. Okay. So, aerofoil pula. F1 car, dah lah tayar dia tak ada tread kan. Lepas tu dengan aerodynamic shape dia lagi. So, kalau tak ada yang tekan dia ke bawah, dia akan mudah terpelanting dan mudah mudah bergerak ke sana ke sini. So, untuk F1 car, aerofoil terbalik. Okay. Apa maksud terbalik? Aerofoil biasa kita lukis macam ni kan? Tapi pada kereta F1, dia buat terbalik. Kat mana dia letak? Dekat, kan F1 belakang tu ada spoiler kan? Spoiler tu. Kenapa perlu letak spoiler terbalik? Sebab dia nak ada traction. Dalam bahasa Inggeris, traction. Kenapa? Supaya kereta tu tak melayang. Okay, kalau awak biasa tengok ada movie kan, kereta tu jalan laju sangat. Lepas tu bila sampai dekat terawang, dia boleh naik atas, terbalik. Sebab dia punya traction tu, dia punya force yang tolak dia ke jalan raya tu. Itu pentingnya aerofoil. So bukan hanya pada aeroplane sahaja, dia boleh letak dekat kenderaan yang lain. Tapi dalam kes ini, untuk gunakan basikal aerofoil tak sesuai. Sebab kita tak nak basikal tu tiba-tiba naik macam ET pula. Kayu tiba-tiba naik ke atas. Kita nak macam tu. Kita nak dia reduce the friction. So that is why aerodynamic. Okay. Yes, yang kat belakang tu tekanan ke bawah. Betul, Rahana? Okay. So, kita terus kepada soalan nombor 12. Diagram 12.1 show a submarine using ultrasonic waves to detect the obstacle. Okay, ni submarine. Okay, lepas tu ada obstacle. Okay, so the first question, what is meant by ultrasonic wave? So what is ultrasonic wave?
Apa itu ultrasonic wave? Sound wave with frequency. Yes, okay. Sound wave with high frequency. High frequency sound wave. Okay. Ataupun sound wave with frequency exceeding bigger than 20 kilohertz. Ini lebih spesifik lah. Tapi kalau tulis high frequency sound wave pun sudah memadai. Okay, B. Explain how the submarine uses ultrasonic wave to determine the distance between submarine and obstacle. How? Okay, so apa yang perlu ada pada submarine? Sebab dia kata how tau. So maksudnya awak kena terangkan step by step. So katalah okay, receiver dan transmitter. Okay, so the submarine need to have receiver and transmitter. Okay, so apa yang akan berfungsi dulu? Transmitter. Okay, what will the transmitter do? Okay, release ultrasonic wave. Okay, very good, Tejas. So the first point is transmitter transmit ultrasonic wave. Okay, transmitter transmit. What will happen to this ultrasonic wave? Reflect. Okay, the ultrasonic wave will be reflected. Lepas tu bila dah reflect, apa pula yang berfungsi? Receiver. Receiver. Okay, so the second point is receiver. Okay, receive reflected ultrasonic wave. Okay, nampak tak? Kita jawab step by step. Kita mula dengan transmitter, transmit ultrasonic wave. Kemudian ultrasonic wave travel sampai dekat obstacle, dia akan pantul balik. So pantulan itu akan diterima oleh receiver. So receiver receive reflected wave. Okay, bila dah sampai, apa yang kita nak tengok? Apa sebenarnya yang akan di distance sebelum dapat distance tu? Kita tengok signal tu, kita refer pada apa untuk kira distance? Time taken. Okay, so the next step is time taken for the ultrasonic wave to travel back and forth. Okay, so time taken for ultrasonic wave to travel back and forth, back and forth, ataupun kita boleh kata time taken for transmitted, ni lebih, and transmitted and received signal. Okay, time taken for transmitted and received signal recorded. Okay, so lepas tu, yes, time taken. Dah dapat time taken? Divide by 2. Tak perlu tulis sebab dia cuma nak explanation macam mana, dia nak method. Okay, so tak perlu tulis macam mana pengiraan dia pun. So awak perlu tahu, bagi tahu dia, okay, what is the first step? First step, transmitter transmit wave. And then the second step, wave reflected, receive. And then the third step,
dapat signal tu, kita ambil time taken. Okay, so the fourth one apa dia? Apa nak tulis? Use formula, okay, distance calculated by 2D over T. Okay, distance calculated, dia tulislah formula dia 2D over T. Okay, so this is B. Ingat, bila kita jawab untuk soalan yang macam ni, macam yang tadi, yang first one tu, try to imagine step by step. Macam jet tadi kan. Jet sebelum dia boleh terbang, apa yang jadi? Sebab soalan ni, dia sebenarnya senang. Nampak senang. Tapi nak dapat markah susah. Kenapa? Sebab dia akan ada hilang markah sana sini. So, bila kita jawab, try imagine step by step. Biar lebih point, tak apa. Jangan kurang. Okay? Okay. So, C. Macam saya kata tadi, section C mesti ada calculation. A submarine transmit ultrasonic wave to determine the distance between submarine and obstacle. The wavelength and the frequency of ultrasonic is 0.52 meter and 3000 Hz respectively. So, diberikan kita wavelength, diberikan kita frequency. So, calculate the velocity of the ultrasonic. So, yang ini very straightforward. V equals to F lambda. Straightforward. Tak ada pusing-pusing. Okay, dapat soalan macam ni sangat senang lah. So, just replace the value. 3000 times 0.52. Okay, so kita akan dapat 1560 meter per second. Okay. Okay, so number 2. The submarine transmit ultrasonic wave toward the obstacle and reflected wave is detected 5,000 millisecond later. So we are given the value of T. We have V, we have T. So tadi kita dah bagi tahu formula dia kan? So S. Oh, V equals to 2D divided by T. Betul? Ya, yang 2D divided by T tu adalah formula untuk V kan? Betul tak? Yes, okay. Okay. So, V tadi kita dah kira 1560 and then 2D tak tahu and then T. T tu nak tulis berapa? 5,000? Sesuai tak kalau saya tulis 5,000? Tak. So, apa value yang sesuai? Okay, change to 5. Because this is in millisecond, we need to convert to second. Okay, so after we calculated, the D is 3,900 meter. Okay, so yang ini calculation dia senang lah, straightforward. Tak ada banyak sangat step. Okay, so D. Diagram 13.5 shows the process of detecting crack inside a metal block using sound through non-destructive testing method. So the testing method is non-destructive. Okay, so dia ambil transducer, dia letak, kemudian dia transmit dan juga dia akan dapat reflection. Okay, so dia lebih kurang macam ultrasound lah. Show various characteristic of the flaw detector that may be considered to be used to detect crack in a metal block.
Okay, so the characteristic are type of wave, speed in metal, frequency, and type of transducer. Okay, so type of wave mana yang lebih sesuai, infrared or ultrasonic wave? Yang biasa kita guna untuk apa, baby, biasa kita guna untuk laut, kita gunakan ultrasonic. Okay, so type of wave is ultrasonic. Why do we use ultrasonic? Okay, infrared ni sebenarnya adalah wave yang dihasilkan oleh objek yang panas. Okay, high frequency. Okay, ultrasonic we choose high because it has high frequency or high penetrating power. High penetrating power. Sebab high frequency ada kat sini. So kalau kita jual high frequency, kita takut tak dapat markah untuk reason. Okay, sebab high frequency dah ada dekat karakteristik. Okay, high energy. Okay, yes. Ultrasonic, it has high energy, it has high penetrating power. Okay, so it won't destroy the object pun boleh juga. Tapi better dua ni lah. High penetrating power, high energy. Okay, seterusnya, speed in metal. Nak yang high ke yang low? Faster. Okay, very good. Kita nak yang high. High speed. Okay, kita nak yang high speed. Kenapa nak high speed? Kenapa nak high speed? Kenapa kita tak nak yang low? Kita nak laju je lah. Kita nak laju. Kenapa nak laju? Kenapa tak nak yang perlahan? The time? Yes, shorter time. Dia akan detect in shorter time. Cepat sampai. Okay, cepat tu ada kait-mengait dengan masa. Okay, so shorter time. And then frequency kita nak high ke low? Tadi dah tahulah kan, sebut ada high frequency kan. So high frequency. Kenapa nak high frequency? Apa kelebihan wave yang high frequency ni? High speed. Okay, sekali lagi, speed dah ada dekat dalam karakteristik. So jangan gunakan dia dalam reason. Okay, ingat high speed, high frequency dah ada dalam karakteristik. So you cannot use that as reason. Sebab kalau awak jawab pada reason, awak akan dapat markah karakteristik. Okay, faham? Shorter wavelength, increase efficiency. Okay, dari segi efficiency, betul. Dia increase accuracy, bukan efficiency. High penetrating power pun betul juga. Okay, frequency, high frequency because it has high frequency, it has high penetrating power, give more accurate reading. Okay, ataupun dia boleh move deeper into the metal. High penetrating power lah tu. Salah je. Okay, and then as the transducer, nak yang angle beam ke atau nak yang sentuh? Contact. Okay, so dia samalah macam orang buat ultrasound kan. Mana ada doktor letak jauh-jauh angle beam macam tu kan. Dia sentuh dekat perut. Okay, so kenapa nak sentuh? High velocity bukan sayang? Kenapa nak sentuh? Kalau macam
doktor check ultrasound, kenapa dia sentuh? Kenapa dia tak dari jauh aja kan? Ah, That is easier pass through. Okay, so the upper wave can pass through. Ataupun tadi siapa yang bercakap tu? Can detect crack accurately. Kan tadi kita sebut accuracy kan. So can detect crack accurately. Bukan efficiency Efficiency dia beza. Efficient tu dia cekap kan. Accurate tepat. So the best answer is accurately. To detect crack accurately. Untuk yang sentuh. Okay, sebab kalau laser, kalau angle beam, dia mungkin dia larian sebab dia angle, dia bukan sentuh pun. Okay, so daripada sini, semua yang kita bulat-bulat-bulatkan is Q. Okay, so kita dah habis soalan nombor 10 sampai nombor 12. Angle beam, saiz angle beam tu maksud dia tak contact tau. Let's say this is the object, dia angle beam like that. So if you say angle beam compared to the contact is more accurate. Angle beam tu dia dah ada jarak. Kemudian maybe ada berlaku interference and so on. So bila dia contact, dia akan lebih accurate reading. Okay. So ini soalan nombor 12. Soalan nombor 11 sudah. Kita pergi kepada soalan nombor 9. Okay, so 5T, dengar lagi sekali lah. Okay, question number 9. Okay, tadi hari semalam saya ada cakap kan, saya jangkakan light akan keluar untuk SPM sebab kebanyakan soalan daripada negeri-negeri ada soalan light. So let's look at question number 9. Diagram 9.1 and 9.2 show two identical boat paddle partially immersed in the lake water and sea water. Okay. Tengok gambar rajah tu betul-betul. Show the refractive index and speed light in the lake water and sea water. Okay, dia dah bagi dah. Refractive index dia dah bagi, speed of light dia dah bagi. Okay. So, choose the correct answer in bracket to complete the sentence below. Ini yang macam saya sebut hari tu. Jangan tertinggal jawab soalan-soalan yang underline ataupun tick. Mungkin sebab tak perasan. So please read the question carefully. Rugi sebab ni biasanya soalan yang sangat senang dapat markah. So phenomena in diagram 9.2 and 9.1 happens because of change in velocity. Okay. Please jangan tertinggal. Satu markah tu banyak kesan dia. Based on diagram 9.1 and 9.2, compare the refractive index and sea water, bending of paddle and speed of light. Okay, dia nak tiga perkara, refractive index, bending of paddle and speed of light. So let's look at the diagram and the statement again. Refractive index, sangat jelas nampak dekat sini kan? So refractive index sea water is bigger than lake water. Yes. And then the next one is bending. So look at the diagram. Which one bend more? 9.2 or 9.1? Okay. So tengok pada gambar raja, tengok ni. Ini adalah paddle dalam air, ini paddle dalam air. So 9.2 bend more compared to 9.1. Okay. Seterusnya, speed of light. Ada beza tak? Adalah, dapat nampak kat sini kan. 225, 223. So, lake water, speed of light higher than sea water. Okay.
Okay, so next, relate the speed of light, refractive index, and state of physics, and state the physics concept relate to the situation given. So, apakah relationship between speed of light and refractive index? Rujuk balik jawapan atas, kita dapati bahawa when the refractive index increase, the speed of light decrease. Okay, refractive index increase, velocity decrease. Itu yang kita nampak daripada relationship yang kita tengok dekat atas tu. And then physics concept, dia involve konsep apa? Refraction. Refraction. Okay, so 5 markah. Markah keempat, markah kelima, markah 1, markah 2, markah 3. Okay, so 5 markah. Okay, so the next one. Diagram 9.3 show a turtle in an empty aquarium. 9.4 show the aquarium filled with water, cause the image of turtle seen bigger. Okay. Ini penuh air, ini tak ada air. Explain the situation. State your explanation with a ray diagram. Dia dah minta dekat sini ray diagram, so you need to draw. Okay, so saya dah cakap tadi, light dijangkakan akan keluar dan ray diagram, kalau light keluar, ray diagram mesti keluar. Okay, kalau tengok dekat structure, kena draw ray diagram untuk lens kan. So yang ini untuk refraction. Dan awak perasan soalan ni 2 kali keluar light. So practice ray diagram untuk lens, untuk mirror dan untuk refraction. Okay, so untuk refraction, okay, turtle daripada image objek, okay, and then don't forget the normal line, okay, lepas tu ini incident angle, so masuk ke udara dia kena away, so make sure that the refracted angle is bigger, and panjangkan. Kemudian lukis balik. Ini tak lukis turtle pun tak ada masalah lah. Yang penting ray diagram kita lukis. Markah 4. So markah pertama daripada kita punya objek. Okay. Light travel from turtle is the first mark. Lepas tu refraction away from normal line, second mark. Lepas tu light travel back, sambungkan tu 3, markah ke-3. Okay, so markah ke-4 kena nyatakan dengan perkataan. Ini kita panggil apparent depth dan yang ini kita panggil real depth. So yang markah ke-4 tak boleh dapat dalam gambar rajah sebab awak kena tulis. Okay, markah ke-4 apparent depth smaller than real depth. Yang itu perlu tunjuk dalam perkataan sebab dia tak ada dalam gambar rajah. Okay, so selain daripada tu, markah dia sebenarnya lebih daripada 4 tau. Dia punya point. Okay, dalam gambar rajah dia 3 point. And then ada point tambahan. Kalau awak sebut light travel from less dense to, from denser
Okay, from denser area to less dense. Ini markah tambahan. Okay, point dia ada 5 tapi markah penuh 4. Okay. So any question? Tak ada eh? Let's look D. 9.4 show a crack. Yes, Prasanna. Yeah. Yeah. They say the turtle is magnified, right? It looks bigger. Mhm. How does it? It's connected with the real depth and apparent depth. Because it looks nearer to the surface, that is why it seem bigger. Oh, okay, Nah, okay. dia nampak lebih besar sebab dia lebih dekat dengan surface. Tu je. So that is why we have to state the apparent depth is smaller than real depth. Okay. So dia sebenarnya the explanation of apparent depth smaller than real depth actually explaining the turtle look bigger in the water. Okay. Sebab dia nampak lebih dekat dengan permukaan air. Something that is nearer to us looks bigger. Okay, D. 9.4 show a crack in an internal wall surface of a car engine. The crack cannot be seen from the outside. Okay, dan kita tak boleh buka juga engine tu. Suggest a design of device that can be inserted to see internal wall in order to detect the fault without dismantle the engine. Maksudnya device tu perlu masuk dalam engine dan kita boleh nampak apa yang dalam engine tersebut. Okay, so dia nak modification based on type of cable. Dia bagi tahu kita ada cable and then characteristic of cable and then any additional features to display clear image and maneuverable. Okay, so ada beberapa perkara yang dia minta. So dari segi type of cable yang macam mana, yang opaque ke, yang transparent ke, ataupun kabel jenis certain type. Okay, yang ini 5T pun dah tahu dah, kita dah bincang hari tu. Type kabel yang kita guna adalah fiber optic. Okay, we use fiber optic cable. Kenapa kita guna fiber optic? Sebab fiber optic ada berlaku certain phenomena. Okay, and that phenomena is called total internal reflection occur. Okay, so untuk total internal reflection, awak kena sebut tiga-tiga. Total internal reflection. Kalau awak sebut reflection sahaja, tak ada markah. Okay, ingat kalau the situation involve total internal reflection, don't use the word reflection sahaja. Awak akan hilang markah. Kena sebut total internal reflection. Macam dalam prism. Okay, kalau prism tu total internal reflection. So please tulis total internal reflection. Okay. Seterusnya, characteristic of the cable. So banyak karakteristik of the cable yang boleh kita ambil kira. Okay, dari segi flexibility. So kita pilih flexible cable. Kenapa nak flexible? So it can bend. Kan sebab dalam engine kan boleh lekuk-lekuk. So kita kena pastikan dia boleh bend lah. Other characteristic, long cable. Okay, kenapa nak long cable? Able to penetrate deeper ataupun travel deeper.
in the engine. Okay. Lepas tu diameter kabel. Ni masih lagi ciri kabel. Diameter kabel. Kita nak yang small diameter. Kenapa nak small? Dia boleh masuk kawasan yang kecil. Can enter narrow pipe or narrow area. Okay. Apa lagi? Dia minta dari segi, kita dah bagi tahu type of cable, kita nak fiber optic, characteristic of the cable, kita dah bagi tahu. Satu lagi, additional features. Apa additional features yang kita nak letak? Okay, bila kabel tu travel dalam engine kan gelap kan? So we need lamp. So install lamp at end of cable. Okay, so kenapa kita nak install lamp? Dia boleh can see produce brighter image brighter image. Okay, so kita ada 1, 2, 3, 4, 5 karakteristik dan juga 5 explanation. Okay, any more characteristic, any more additional features that we want to add here? Okay, kalau tak ada, kita teruskan soalan nombor 10. The electric circuit in diagram 10.1 and 10.2 can be used to explain logic gate. Okay, and then 10.1 and 10.2 ada truth table. So ni truth table. Kita ada 2 switch A and B and about. Okay. So kita ada satu lagi, kita ada relay switch. Okay, when current flow through dekat coil ni, coil tu akan jadi magnet, so dia akan pull the second switch. So relay switch, the function of relay switch is to switch on secondary circuit. So this is secondary circuit. Ada yang tanya saya hari tu, what is relay switch? Okay, so on is 1, off is 0. Okay, what is logic gate? Apa itu logic gate? Ada sesiapa yang nak cuba? Yang kita dah bincangkan hari tu 5T? Ke semua dah pergi, dah keluar 5T? Masih ada lagi? So what is logic gate? Okay, logic gate is electronic circuit ataupun a circuit, tak ada perkataan elektronik pun boleh, circuit ataupun electronic circuit that have more than one input with one output. Input dia more than one. Okay, one or more lah. With one or more input but only one output. Okay, so that is logic gate. Dia circuit ataupun electronic circuit ataupun kumpulan circuit, apa-apalah yang ada sebut perkataan circuit, dan juga input one or more, okay, dan outputnya one sahaja, only one output. Okay, based on diagram 10.1 and 10.2, table 10.1 and 10.2 state the output P, Q, R, J, K, J, L, K. Okay. So let's look at table 10.1 dengan diagram 10.1. The first one is switch A off, switch A on, switch B off, output 0. The second one is switch A off, switch B on, output
0 ke 1? Okay, yang ini. This one. Ini on, ini off. So, bulb menyala ke tak? Tak. Tak. Bulb tak menyala. Kenapa dia tak menyala? Siapa ingat kenapa tak menyala? Ingat tak? Kenapa bulb tu tak menyala? Okay. So, tengok pada gambar rajah. Okay, look at the diagram here. Sini ada bulb. Bulb dia consists of very small wire, and then when current flow through, dia akan panas wire dan bercahaya. Okay, so the bulb give very high resistance. Dia kena high resistance baru dia boleh bercahaya kan. So dekat sini ada resistance. Kalau B ni on, laluan ini tidak ada resistance. And if you are current, do you prefer to go through the bulb or go through B? Kalau awak current lah. Kalau awak manusia pun, awak nak lalu B ke awak nak lalu R? Okay, current ni macam manusia. Dia nak jalan senang. So, dia akan lalu dekat B. So, bila current flow at B, the bulb won't light up. So, this one would be 0. And then, the third one, switch A is on, switch B is on. So, both is on. So, sekarang awak ada dua pilihan yang tidak ada beban langsung. So, kita takkan nak lalu dekat bulb kan? Bulb ada banyak yang jari sepanjang jalan. So, kita lalu dekat A dan B. Jadi, there is no current flow here either. Okay. And then, for R, both switch A and B is off. Dia tidak ada pilihan. Awak tak ada pilihan, terpaksa lalu dekat bulb. So, here, the bulb will switch on. Okay. So, P0, Q0, R0. And then as for 10.5 JKLM, the situation is the same. Yang ini solenoid relay switch, lalu solenoid. So maksudnya wire yang telah digulung-gulung. So compared to jalan pintas dengan laluan yang sangat banyak ranjaunya, this one have load, this one is free of load, free of resistance. Okay, so your answer should be the same as table 10.1. Bila switch C and D is off, tak ada pilihan lain, baru dia akan lalu dekat relay switch. So, when the relay switch is on, baru bulb akan menyala. Okay? So, that is the answer for B1. So, draw a conclusion about the condition of both inputs and both outputs. So, based on daripada table tersebut, in order for us to get 1 in output, both switches must be off. Okay, so in order, ni conclusion kan, in order to get the output as 1, both switches must be off. And then in order to get the output to be 0, either one of the switches or both is on. Okay, so C. Based on your answer, state the logic gate that represent the output of both electric circuit. Answer is NOR. Okay, dia macam OR tapi dia opposite. Okay, seterusnya. Yang ini dua-dua tak pernah bincang, kita tak pernah bincang, dua-dua kelas. Okay, D. Lina uses a logic gate control system to switch on an air condition in her room. The system use a logic gate AND
to switch on the air condition when she is in her room on a hot day. In her room maksudnya dia ada di bilik dan masa itu adalah panas. 10.3 show the circuit that can be used to activate the air condition in her room. So this is the circuit. Okay, kita ada dua switch X and Y. Okay, and then ada input 9 volt. Kemudian kita ada relay switch. When the relay switch is on, it will on the air condition. Kalau relay switch off, dia tak boleh hidupkan air condition. Okay, switch X is a transmitter. Transmitter change resistance due to change in temperature. Switch Y, infrared ray sensor that detect human present. Based on the circuit, will the air condition activate when Lina is in her room during hot day? Adakah aircon akan hidup? Yes, anybody? Dekat chat, oh panjang chatnya. Saya tak perasan pun. Yes, okay. Dia tak nak gerak sendiri ya. Okay. So the air condition will be switched on. So the answer is yes. Patutlah saya tengok macam tak ada respon. Rupa-rupanya saya punya tak bergerak. Kasihan you all. Okay. So explain your answer. Ayat ni yang susah. 3 markah lah tu. So macam mana nak terangkan? Kenapa dia menyala? How do we explain? We need to explain bila Lina ada dalam rumah dia, switch apa akan on. Bila suhu tu panas, switch apa yang akan on. Kemudian apabila kedua-dua itu on, switch apa yang akan on. Faham tak? Okay, so kita refer balik. Switch X is thermistor that change in resistance due to change in temperature. So when it is hot, switch X will be on. So that is the first answer. Okay, when hot, X on. Kemudian, when X pula. Okay, when hot, X on. Kemudian, when Lina present, Y on. So, when X on, Y on, relay switch on. When X and Y on. Okay, relay switch is on when switch N and Y is on. And then tulislah sekali relay switch ni function dia apa? Relay switch is to switch on air condition circuit. Okay, and then when the relay switch is on, it will switch on the air condition circuit. Okay, so that is the explanation for question D2. Okay, E. Yang ini, Lina live in an apartment having an upstairs apartment without a yard caused Lina to sun dry her clothes at the balcony. Thus, she wants to use a retractable awning as shown in 10.4 that can automatically open up in fine weather and automatically close in case of rain. Okay, retractable awning, automatic retractable awning. Suggest and explain design of the retractable awning that can be automatically opened out in fine weather and automatically close in case of rain. Your suggestion should be based on underline, type of detector, characteristic of awning material, motor, and type of logic gate. Okay, so 4 tu dia dah bagi tahu. And prove your suggestion
with a circuit diagram to show the arrangement of logic gate and input circuit and output circuit. Wah, susah soalan ni. Okay, so apakah detektor yang awak nak? Dia mesti ada berapa detektor? Ada berapa detektor agak-agak? Ada 2. Okay, apa detektor dia? Nak detect apa? Satu detect satu detect apa? The LDR and thermistor, sort pula, sun and hot. Okay, so the first detector, okay, so kita use LDR. Okay, we use the first detector LDR. Detector. So kenapa nak guna LDR? Kena tulis why LDR. What happened with LDR or why LDR? Yang jawab LDR tu perasan to detect light. Okay, so to detect light. What happened when it detect light? Okay, when light is detected, resistance low. Kena tulis. When light detected, resistance low. Okay, and then the second one, thermistor. Boleh? Okay, thermistor detect apa? Temperature. Okay, detect temperature. When it's raining, the temperature is lower. When it's shiny, the temperature is higher. Okay, so when temperature low, resistance high, or when temperature high, resistance low. Okay, so we have 2 detector. And then dia minta, dia sudah, type of detector sudah, characteristic of awning. So apa karakteristik awning kita? Yes, karakteristik of awning, waterproof. Yes, because kita nak tidak baju kan. So waterproof awning. Okay, kenapa nak waterproof? Apa sifat waterproof? Prevent water from penetrates. Okay, from penetrating. Okay, waterproof. Selain daripada itu, ada tak ciri-ciri? Absorb heat. Kita nak awning tu retract cuma waktu hujan. Nah, so absorb heat tu kurang sesuai. So apa lagi? Kan letak dekat atas kan? So what are the other characteristic? What about the density? Density-nya must be okay, low density. Sebab dia gantung ke atas. So lighter or smaller mass. Okay. So kita dah cerita pasal karakteristik of the awning. Okay, dari segi motor pula. Awak nak motor yang macam mana? Motor? Nak motor yang macam mana tu? Yes. Dari segi power of the motor.
high power. Okay, so high power motor. Kenapa kita nak high power? So that it can provide higher force or bigger force to pull or to pull the roof faster. Okay, higher power motor so that it can pull the or retract the awning faster. Okay, so dari segi logic gate, apakah logic gate yang sesuai? Okay, so kita nak bila panas dia tarik, tutup, tapi bila hujan dia tolak. So apakah logic gate yang sesuai? Logic gate apa yang sesuai? Bila panas dia akan tarik awning, lepas tu bila hujan awning tu akan keluar balik. So which one? NAND gate. NAND gate. Kalau NAND gate, so kita buat truth table senang. Okay, truth table. Okay, so kalau NAND gate, NAND tadi? 01101100. Kalau NAND gate 01, katalah ini LDR. Ini thermistor. Okay. So bila LDR 0, thermistor 1. Kalau NAND gate 01 kita akan dapat NAND 1 kan? Betul tak? Kalau 10 kita akan dapat 1 juga. Kalau 11 kita akan dapat 1 juga. Bila 00 kita dapat 0. Itu NAND. Betul? If want to use DC motor. Okay, DC motor apa beza kalau use AC motor in this case? Okay, saya baru perasan tadi soalan. Prasana kata kalau guna DC motor. So dalam kes ni DC and AC motor tak ada beza. Okay, sebab kalau guna DC motor dia akan retract juga. Kalau guna AC motor pun dia akan retract juga. Cuma dari segi power supply lah berbeza. Okay, so dalam kes ini dia fokus kepada push and pulling keluarkan awning, tarik awning. Okay, fokus pada tu. So bila nak fokus pada tu, dia nak kena tarik awning tu keluar, lepas tu tarik awning tu masuk. So dia perlukan power motor. Okay, nampak tak? Kalau AC and DC, kalau dia punya soalan tu berkaitan dengan power supply. Okay, yes. Okay, kemudian NOT gate. Kalau NOT gate, dia ada 2 je kan? Okay, 1 dapat 0, 0 dapat 1. So that is not. Yalah, NOT gate. So maksudnya kalau 1 dapat 0, 0 dapat 1. Kita nak, kita buat truth table dulu. Okay, kita buat dulu apa kehendak. Okay, let's say this is LDR, and then this is thermistor, and then this is output. Okay, bila terang, okay, bila terang, LDR resistance akan tinggi ke rendah? Okay, bila terang, LDR, tadi kita tulis apa? When there is light, resistance low. So bila terang, resistance low,
Jadi current dia 1. Okay, thermistor bila thermistor macam mana saya nak cakap ni Kejap, bagi saya fikir. Macam mana nak terang? Nak choose the best. Kita ada 2 input. Okay, ini LDR. Ini thermistor. Ini output. Kita nak dia ada tulis tak outputnya macam mana? Retractable awning, open, fine weather, close in case of rain. So open is 1 ke kosong? Tak ada. So let's say kalau close kosong, tutup 1. Okay, bila ada cahaya, lepas tu thermistor suhu rendah. Okay, so bila ada cahaya, suhu rendah, dia kuat, dia keluar. Dia on. Lepas tu bila tak ada cahaya, suhu tinggi, dia keluar. Dia tarik. Lepas tu bila ada cahaya, lepas tu suhu tinggi, ada cahaya, suhu rendah, dia keluar. Lepas tu tak ada cahaya, suhu tinggi, dia tarik. Lepas tu ada cahaya, suhu tinggi, dia tarik. Lepas tu tak ada cahaya, suhu rendah, dia keluar. Okay. So kalau tengok dekat sini, apa yang sesuai? Ada tak yang sesuai? Boleh faham tak yang ni? Ini susah sikit ni. Okay, dia punya skema OR gate and NOT gate. Dia gabungkan 2 OR gate and NOT gate. Okay, reason first input is high or rain detected, NOT gate reverse the output. Or second input is high, light is present, output is on. Gosh. Tak faham ni. Sebab dia kata guna 2 OR and NOT. So kalau OR, okay. So kalau OL, T, and then output, and then NOT. Kalau O 1 1 1 1 0 1 0 1 0 1 0 0 0, kalau not dia akan jadi 0 0 0 1. Tapi tak nampak macam apa yang kita nak. For this one, no gate ke? Kurang faham. Itulah saya pun sedang nak mencari jawapan dia. Sebab dia kata kat sini, OR gate and NOT gate. OR and NOT. Okay, dia kata reason first input is high, not reverse output. So not reverse
output. And then dia kata second input high, output is on. Rasa macam saya pun tak faham apa dia tulis. Okay, so for this one, yang ini, saya akan cuba tanya cikgu yang lebih mahir ataupun saya akan cuba cari jawapan dia, macam mana dia dapat jawapan ni, and I'll explain in the group nanti. Boleh? Sebab saya pun pening kepala kenapa jawapan dia or gate and not gate. Okay, so itu sahaja untuk soalan kertas 2. Soalan kertas 3, okay, saya ada pesanan sahajalah sebab kertas 3 is technical. So kalau kita bincang soalan ni pun nanti belum tentu soalan yang akan datang adalah soalan yang sama. Okay, so for kertas 3, tolong baca soalan, okay, kemudian tanda macam ni, distance from screen D, and then consecutive bright fringes apa semua tu, baca dan tolong tanda bahagian yang penting. Bawa highlighter tanda supaya awak nampak. Okay, lepas tu biasanya dia akan berikan contoh measurement. Biasa dia akan bagi contoh measurement. Okay, so dia kata kat sini the arrangement of apparatus dalam diagram ni, dia dah tunjuk dah X1 kat sini, X2 kat sini dia tunjuk. So dia dah bagi contoh pengiraan ataupun ukuran. So please refer to that. Okay. Dia dah bagi penerangan paling panjang. Kertas 3 soalan pertama tu memang sangat panjang. Baca betul-betul. Sebab dalam ni nanti awak akan jumpa MV, awak akan jumpa RV. Okay, so underline, dapatkan betul-betul apa dia punya MV, apa dia punya RV. Sebab soalan nombor 1 kena dapat sekurang-kurangnya daripada 12 markah 9. Maksudnya 3 salah tu paling maksimum. Okay, 3 salah tu pun pada graf. Sebab saya jangkakan graf tu mungkin akan bermasalah sikit lah. Kadang-kadang kita nak buat scale dan sebagainya kan. Okay, so bahagian-bahagian lain jangan salah. Dia dah tunjukkan. Okay, and then dia suruh ambil bacaan X1, X2 dan X. Okay, dia bagi macam ni kan. Dalam soalan dia dah tunjuk macam mana nak kira. Tu tunjuk. X adalah X2 minus X1. Okay, so bila awak dapat soalan tu dan bila sudah buat ukuran, kemudian ada ukuran yang ketiga, awak kata dapat pada mana ni? Tolong cek dalam soalan. Dia dah bagi dalam soalan. Okay. So baca semua, kemudian awak akan diminta untuk buat table. Okay, manipulated responding variable tu kena tentukan kan daripada penyataan di atas. Tolong, saya tahu awak dah tahu. Constant variable. Okay. Constant variable ni mesti boleh diukur. So kalau boleh jangan guna perkataan type. Kalau boleh jangan guna apa-apa size, macam size of size tak nak size tu sama ada volume dia ke, length dia ke, diameter ke. Okay, so be more specific. Constant variable, responding variable, manipulated variable, tiga-tiga variable mesti boleh diukur. Okay, 1. Kemudian constant variable selain daripada boleh diukur, awak mesti maksudnya kalau kita tak constantkan dia akan ganggu kita punya eksperimen. Sebab kalau nak kata constant ni kan banyak benda yang constant. Okay, so fokus kepada kalau kita tak constant dengan dia akan kacau kita punya eksperimen. Contoh eksperimen ni ialah interference lambda equals to AX over D. So dari situ kita boleh nampak
Apa yang constant? Katalah soalan eksperimen adalah berkaitan dengan gas. So PV over T. Jadi kita dah nampak dah apa yang constant. Kalau yang berubah P, yang berubah V, so ni kena constant. Okay, so itu adalah kegunaan formula-formula dalam konsep supaya kita dah boleh detect dengan mudah yang mana satu constant. Okay, seterusnya record reading. Saya tahu semua orang dah tahu, tapi jangan panik, jangan kelang kabut. Awak punya table mesti ada tajuk dan juga ada unit. Physical quantity dia unit. Make sure ada unit. Satu. Yang kedua, consistent decimal point. Okay, so selalunya yang bermasalah berapa decimal point nak ambil. Kalau ada calculation, darab, bahagi, kuasa, apa semua, ambil 3. Jangan kurang dari 3. 3 decimal point itu adalah standard. Something that can be measurable. Yes, Sais. Variable mesti yang boleh diukur. Type bukan, size pun bukan. Okay, especially macam kalau eksperimen elektrik kan, wire, type of wire, jangan. Spring, type of spring, don't use that. Guna yang boleh ukur. Diameter of spring, itu ya. Okay, so then lepas dah table, buat table tu yang standard, dia dah minta kat sini kan, nyatakan semua yang dalam tu ada kat table awak. Dia nak D, dia nak X1, dia nak X2, dia nak X. Mesti ada dengan unit yang sesuai. Okay. So graph. Graph macam biasa saya nak ingatkan sahaja, saya tahu awak semua dah tahu. Graph kalau boleh jangan lukis graph terlalu kecil. Graph awak mesti katalah, ambil kat sini kecilkan sikit lagi. Okay, kita dah buat line ni. Dan kita buat, dah plotkan 5 points. Okay, so daripada point pertama kepada point yang ke last, dari segi Y mesti 5 kotak besar, dari X 4 kotak besar. Kotak besar tu apa? Ini. Ini 1 kotak, 2 kotak, 3 kotak, 4 kotak, 5 kotak. Kotak besar. Okay, masih sekurang-kurangnya 5 kepada 4. Jangan kurang daripada itu sebab ada markah. Okay. So bilangan kotak tu tolong ingat. Sebab kalau kurang tak ada markah, satu markah akan kurang. Okay. Lepas tu bila kita dah plot graph, the best line is not the line that touch all the points, tapi yang balance out all the points. Okay, so macam mana nak tahu balance, berapa point yang sesuai? Point di bahagian atas, tolak di bahagian bawah, tak boleh lebih dari 1. Okay, faham? Macam sini, ini 1, ini 1, ini 1. Ada 2 kat bawah, 1 kat atas kan? 2 tolak 1 dapat 1, so ini boleh terima. Tapi kalau dia 3, 2, 3, 1, then itu memang bermasalah lah. 1. Kemudian, bila awak buat line tu, ada 1 titik tu tak macam mana duduk jauh sangat. Tolong check balik awak punya jawapan. Check balik awak punya measurement. Mesti something wrong. Okay, dalam SPM, dia tak kena semua titik, tapi dia taklah lari jauh sangat. Dia mesti dekat-dekat je. Okay, so kalau awak nampak tiba-tiba, ini always DP graph tu apa? Directly proportional? No, not necessarily. Okay, so bila kita plotkan graph,
Tadi saya sebut yang pasal balance, kemudian point, nak tahu point apa, ada something wrong ke tak, tiba-tiba awak punya point ada sangat jauh daripada line. Tolong check balik jawapan. Mesti salah. Okey, satu. Lepas tu nampak point pertama kat sini, point terakhir kat sini. Buat graf, jangan buat tergantung-gantung macam ni. Tarik sampai ke paksi, sampai ke axis. Kenapa? Sebab untuk soalan yang seterusnya. Soalan yang seterusnya mesti tanya relationship. So, relationship must refer to this. Okay. Macam mana nak tahu sama ada dia directly proportional or linearly increasing? Biasanya graph is either directly proportional or linearly increasing. Dia jarang ada graf yang curve. Okay, setakat yang saya pernah menanda kata 3 beberapa tahun. Okay. Okay. Kalau line kita, nampak? Ni kotak kecil kan? So dia within kotak kecil ni is directly proportional. Tetapi kalau line awak nampak? Dia dah lari daripada kotak kecil ni. Linearly increasing. Okay. Graf tak semestinya directly proportional. Dan jawapan untuk markah untuk jawapan yang seterusnya, pemeriksa akan based on your graph. Dia tak based on skema. Bukan tak based on skema lah, dia tak based on teori. Okay. So based pada graph yang awak lukis. Untuk dapatkan relationship tu, graph tu kena sambung. Katalah awak tak sambung, awak buat tergantung-gantung. Lepas tu awak kata X is directly proportional to Y, Y is directly proportional to X, which is correct on the schema, correct theoretically, tetapi are not shown in your graph, tak dapat markah. Okay? Okay. So, untuk soalan nombor 2, tolong berhati-hati dengan soalan ni. Di mana awak akan diberikan awak akan diberikan formula. Ni kejap, soalan yang mana yang akan diberikan formula? Awak akan diberikan formula. Formula tu mungkin awak tak pernah jumpa. Pelik sangat. Okay, macam mana nak make sure boleh jawab? Apa bentuk formula yang diberi, awak kena susun dia jadi Y equals to MX plus C. Okay, refer to your graph, what is your y-axis, what is your x-axis, and then jadikan formula tu dalam bentuk ini. Okay, dalam kes ni soalannya tak berapa susah, dia lebih direct. Tapi kalau soalan tu nampak, tak pernah nampak yang persamaan ni, jangan panik. Tukarkan formula tu jadi y equals to mx plus c. Awak akan nampak dengan jelas what you have to calculate. Okay. So, precaution step. Yang ini memang wajib. So, guna yang universal, tak payah hafal lain. I should be perpendicular with apa alat pengukur yang kita nak guna. Okay. So, yang ini kena praktis lah. Yang selebihnya ni. Okay, saya akan share skema untuk kertas 3 dalam grup. Okay, so ada apa-apa soalan setakat ni? Sebab 5T ada kelas dengan Puan Hashirin. Any question? And if you have any question, you are free to ask me anytime. Paper kita 3 Mac kan? So,
Maksudnya minggu depan dan paper fizik diapit oleh paper trust. Okay, so itu sahaja with that. Thank you class. For RV mass unit at the back tak payah. Tulis dia punya physical quantity je, mass ke ataupun huruf dia pun cukup. Okay, thank you. Thank you, cikgu. Okay, all the best untuk SPM awak. Baik, cikgu. Okay, semoga berjaya insyaAllah. Okay, bye. Bye. Cikgu dah lah, dah cikgu dah lah.